Bilang gimana gitu? Lari, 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 lari. Satu lagi, bawa lagi. Lari. Mana mau Ben? Gila. Hah? Mana? Tokoy. Allah. Naruntuh. Gila. Wih. Apa ini? Mau Ben? Bawa. Doi. Bagus kita turun. Bagus kita turun. Pergi bawah. Tidak selamat nih. Hello, Cik. Hello. Dia orang lambat lagi bangun tuh. Saya kasih bangun dong. Oh my god. Sekarang dia bergerak, kami mau turun nih. Letak pulang. Kita ketemu sekejap. Kita ketemu sekejap. Saya turun nah. Nah, Tidak selamat. doi. Sekarang ini semua bergegar, mau ada berlaku gegaran. Kami tidak selamat nih, nanti Yang di puncak yang bahaya. turun. Di Kenapa boleh ini depan tidak? lapan ratanya runtuh. Gunung bilang bah, gunung itu. Kecil runtuh, mungkin ramai yang mati nih. Ya bu. Bilang gimana gitu? Lari, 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 lari. Lari, lari, lari. Satu lagi, bawa lagi. Lari. Mana mau Ben? Gila. Hah? Mana? Tokoy. Allah. Naruntuh. Terang. Gila. Wih. Apa ini? Mau Ben? Bawa. Doi. Bagus kita turun. Bagus. Mantap. Pergi bawah. Tidak selamat nih. Hello, Cik. Dia orang lambat lagi bangun tuh. Saya kasih bangun. Oh my god. Gegaran nih. Sekarang dia bergerak, kami mau turun nih. Letak pulang. Kita ketemu sekejap. Kita ketemu sekejap. Itulah. Saya turun nah. Nah, Tidak selamat. Kita Sekarang ini semua bergegar nih. Maksudnya mau ada berlaku gegaran. Kami tidak selamat nih, nanti yang di puncak yang bahaya. turun. Yang di depan ini di gunung Kenapa boleh ini depan tidak? lapan ratanya runtuh. Gunung bilang bah, gunung itu. Kecil runtuh, mungkin ramai yang mati nih.